the voltage across each of other branch. Maksudnya untuk voltage dia punya nilai ataupun value adalah sama bagi setiap branch. So kamu kalau tengok gambar ni, figure ni 4.3. Kamu tengok gambar yang ni 4.3. Okey. Maksudnya dekat sini voltage DECFBC ni adalah sama. When the voltage is measured across the battery and then across each of resistor, the reading are the same. Maksudnya nilai voltage dekat setiap resistor ni dengan bateri ni adalah sama. So ini adalah untuk ciri litar selari. Itu yang kena kamu faham lah. Yang ayat-ayat ni just dia punya explanation. Tetapi yang main point ni dekat sini. Maksudnya kamu ada supply, katakan VS ni 10 volt. So voltage dekat B dengan G ni pun 10, C dengan F 10, D dengan E pun 10. Maksudnya dia punya nilai voltage adalah sama. Ni kalau dalam bentuk voltmeter. Kalau kamu measure lah. So basically dia sama. 12 volt, 12 volt, 12, 12. Bateri ni pun 12. So itu main features untuk litar selari. Okey, contoh. Kamu tengok contoh ni, 4.1 ni. Determine the voltage across each resistor in figure 4.5. Maksudnya kamu nak cari voltage across setiap resistor. R1 berapa, R2 berapa voltage, R3, R4 dengan R5. So kamu tengok solution dia. 5 resistor are in parallel. Semua ni dalam selari. 1, 2, 3, 4, 5 ni. So the voltage drop across each one is equal to the applied source voltage. Maksudnya voltage dekat R1, voltage dekat R2, voltage dekat R3 ni dengan R5 ni semua adalah sama. So V1, V2, V3, V4, V5 sama dengan V source kamu adalah 25 volt. Sekarang kamu nak cari dia punya determine. So kamu dah tahulah dia punya voltage tu sebab dia punya tu adalah sama. Okey, Kirchhoff current law, KCL. Dia punya definition, ni kamu kena faham ni, definition of KCL ni. The sum of the current into a junction total current is equal to the sum of the current out of that junction, total current out. So dia punya equation is I total sama dengan I1 plus I2 plus I3. So ini Kirchhoff current law, KCL. So kalau kamu tengok dalam figure 4.6 ni, I total ni adalah current total. Lepas tu dia pecah pada I1 and then I2 and then I3. So menurut hukum Kirchhoff KCL, I total sama dengan I1 plus I2 plus I3. So itu dia punya maksud KCL. Okay, the branch ni contoh in figure below 4.7 are known. Determine the total current entering junction A and total current leaving junction B. So kamu nak tahu I1 and then IT, I total. Total current leaving junction B. Maksudnya kamu nak tahu I total yang keluar daripada junction B. So kamu dah tahu dia punya formula tu.
I total sama dengan I1 plus I2. So kamu dah ada sini. I1, I2 dah diberi. So I total kamu adalah 5 campur 12. So dapat 17 miliampere. I total 17 miliampere. So the total current entering junction B is the sum of the two branch current. So the total current out of B is sama juga. Maksudnya yang keluar dekat junction B tu 17. Yang dekat A tu pun 17. Dia sebab dia sama. Maksudnya current yang keluar sama dengan current yang masuk. Okey, ini contoh 4.3. So biasa soalan kamu dibagi macam ni ya. Dibagi lita and then dibagi simbol-simbol ni, kamu kena cari current ke, cari voltage ke dan sebagainya. Nanti dalam test pun dia lebih kurang soalan dia. Okey, dalam lita ni kamu ada 100 miliampere current. So ini adalah I total. And then dia akan pecah pada I1, masuk R1, masuk I2 and then I3. So dia suruh cari I2. So just kamu masukkan dalam formula tu. IT sama dengan I1 plus I2 plus I3. So kamu pusingkan dia punya kedudukan. I2 sama dengan 100 miliampere tolak 30 tolak 20. So kamu akan dapat 50 ampere. Maksudnya I total sini sama dengan I1 campur I2 campur I3. So kamu nak cari I2 ni. So kamu 100 tolak R1 punya current, 30 tolak R2 punya current, R3, 20 kamu I2 dapat 50 miliampere. Okey, yang ini pun sama. Yang ini dia bagi dalam meter, bentuk meter, tapi sama je nilainya. Okey, find the current measure by ammeter A1. Maksudnya dekat A1 ni berapa dia punya current and A2. Berapa dia punya current. So kamu I total dibagi 5 ampere. So 5 ampere ni akan pecah pada R1 punya current and then pada masuk R2. So dia punya nilai dia adalah berapa. So kamu tengok dia punya solution. The total current into junction X is 5 ampere. So dua current junction akan pecah. Two current are out of junction X. 1.5 through resistor and current through A1. So hukum Kirchhoff law dah tulis 5 ampere adalah I total. So 1.5 and then kamu tengok sini 5 ampere ni I total sama dengan A yang masuk pada R1 ni campur dengan A yang masuk A1. So kamu tolakkan dapatlah bacaan pada A1 ni. Okey, kamu tengok dapat bacaan A dekat A1 sama dengan 5 tolak 1.5. So kamu dapat 3.5 ampere. Okey, ni senang je. Okey, sebab lepas tu kamu dia untuk yang lalu A2. So yang lalu A2, kamu tengok sini. Yang lalu A2 ni adalah A1 ni kira I total, A1 sama dengan I2 ni yang lalu sini campur dengan A2. Sekarang A1 ni kamu dah tahu tadi 3.5. 3.5 sama dengan 1 ampere campur A2. So kamu tolakkan dia punya nilai, kamu akan dapat 3.5 1 ampere campur I2. So I2 3.5 tolak 1 ampere. Kamu dapat 2.5 current yang melalui pada meter I2. So itu dia punya current dengan voltage untuk lita selari condition dia. Okey, total resistance macam mana dia punya? Total resistance dalam lita selari ni.
The total resistance of parallel circuit is always less than the value of the smallest resistor. For example, if a 10 ohm resistor and 100 ohm resistor are connected in parallel, the total resistance is less than 10 ohm. So kamu tengok dia punya formula dia. Formula dia contoh dekat sini kamu ada lita macam ni yang selari. So 1/R total sama dengan 1 campur R1 campur 1 bagi R2 campur 1 R3 and then sampai Rn. So itu adalah untuk lita selari punya resisten. Kalau untuk lita siri just kamu campurkan R total sama dengan R1 plus R2 plus R3 sampai habis lah. Okey, ni kalau konduktan lah, konduktan G. G ni dia terbalik daripada 1/R ni, kamu just tukar pada G. 1/R tu sama dengan G. So G total G1 plus G2, G3 sama Gn. So unit dia adalah Siemens. Ini unit konduktan conductance. Kalau yang tadi adalah resistor, ini conductance. Sir, kita guna salah satu ke ataupun dua-dua tu kita guna? Biasa normal kita guna R punya. Okay. So maknanya tu option lah. Ha? Yang tu adalah option lah selain daripada kita guna 1/R. Ya. Yang normal kita gunakan R over 1/R ni. So bila kamu terbalikkan dia punya tadi, R total akan jadi 1 bagi dengan 1/R1 campur 1/R2 campur dan seterusnya. Dia punya formula tu lah. Okey, contoh. Kamu tengok contoh dia. Kamu ada lita selari ni, ada R1, R2, R3. Dia suruh cari total resistance between point A and B. So kamu masuk formula tadi, R1/R total. Ini dia 1/R1, 1/100 kan. Itu by adding G1. Yang ini dia terus basically sama lah. Maksudnya 1 bagi R1 10 milisiemens. Yang ini 10 45. So bila kamu inversekan balik, kamu akan 13.0 ohm. Ataupun kalau kamu buat satu-satu, 1/R total 1 bagi dengan 1/R1 campur 1/R2 campur 1/R3. Sama je dia punya jawapan. Nombor Haji lah. Nanti Haji WhatsApp saja pun tak apa. Ya.
Okey. Connection hilang Hilang Okey. So dah ada kan? Okey, nampak slide ni? Tak ada sir. Tak ada? Hmm. Okey, sekejap saya masukkan balik. Okey, ada? Okey sir, dah ada dah. Ya. Okey, so kalau ada dua saja, kalau dua senang je lah, dua resistor kan. Kamu pusing-pusing, formula dia akan jadi macam ni lah. R1 darab R2 bagi dengan R1 campur R2. Tapi ini untuk dua saja Kalau untuk resistor banyak, kamu terpaksa guna yang ni tadi lah. Formula yang panjang tu. Okey, contoh. Calculate the total resistance connected to the voltage source figure 4.12. So kamu nak calculate total resistance R1 dengan R2 ni. So just kamu gunakan formula tadi tu. RT sama dengan R1 darab R2 bagi dengan R1 campur R2. So kamu masukkan nilai dia R1 680, R2 dar 330. Darabkan bagi 680 campur 330. So kamu dapat jawapan dia 222 ohm. Sir, kalau tak boleh sir kalau R1 tambah R2 lepas tu R1 darab R2 darab Rn, R yang keberapa per dengan R1 tambah R2 tambah Rn. Tak boleh sir? Boleh, tak ada masalah. Oh boleh, okey. RT tadi kalau ikut formula panjang tadi kan, RT sama dengan 1 bagi dengan 1 per R1 campur 1 per R2 campur 1 per R3 boleh. Sama je datangnya. Yang ini sebab dia nak simplekan lah. Sebab dia ada dua resistor saja. Okey. The case of equal value resistor in parallel, the formula can be written RT sama dengan R bagi dengan N. Okey, kamu tengok contoh dia ni. If 4 ohm speaker are connected in parallel, the output of amplifier, which is the total what is the total resistance across the output of amplifier? So R total sama dengan R bagi dengan N. So N kamu ada 4, R kamu ada 8. Ini sebab nilai dia sama Nilai sama, so kamu bolehlah guna formula ni. Kalau nilai berbeza tak boleh. Yang ini 4 speaker tu, 4-4-nya 8 ohm. 8, 8, 8, 8. So dia simplified gunakan 4 saja. Bagi dengan 4. Sebab itu dia cakap dekat sini, the case of equal value. Equal value maksudnya nilai yang sama. So kalau kamu tak nak pening-pening ikut formula ni, kamu guna yang itu pun samalah tadi. RT sama dengan 1 bagi dengan 1 per R1 campur 1 per R2 pun boleh. Tak ada masalah. Okey, Ohm's law in parallel circuit. Okey, so kamu tengok contoh ni, kamu ada V source 100 volt and then kamu ada IT ni. Lepas tu kamu ada resistor 56 R1 100 ohm. So dia suruh cari find total current. Maksudnya kamu nak cari IT dekat sini. Kamu nak cari I total. Lain ada Ada tak?
Ada. Ada Ada sir. Takut lain macam tak ada je ni. Okey, so dekat sini kamu nak cari current I. So formula I, V sama dengan IR. Dekat sini dia cari dulu R total dia. Sebab dia ada dua saja. So dia guna formula tu. R1 darab R2. R1 plus R2 and then 100 ohm. 56 ohm. Kamu darabkan bagi dengan 100 plus 56 ohm. So kamu dapat 35.9. 35.9. So kamu ada source kamu 100 volt. So current Vs bagi dengan R total. So kamu dapat 100 bagi dengan 35.9. So kamu dapat 2.79 ampere. Maksudnya dekat sini untuk cari I total ni kamu cari dulu R total sini. R1 dengan R2 ni cari R total, lepas tu kamu bagi dengan 100. Maksudnya I total sama dengan 100 bagi dengan R total. So dapatlah dia punya jawapan. Okey, so kamu contoh lain. Ada pertanyaan? Tak ada, sir. Tak ada, okey. Okey, contoh lain. Kamu tengok tu. Kamu ada letak ni juga. Determine the current through each resistor. Maksudnya kamu nak cari current setiap yang melalui resistor tersebut. R1, R2, R3. So kamu nak kena cari I1, I2 dan I3. Okey, dia punya solution kamu tengok. The voltage across each resistor branch is equal to the source. Ini yang mula-mula tadi kan. Maksudnya voltage source ni sama dengan yang merentasi R1, voltagenya sama merentasi R2, voltage sama merentasi R3. So untuk I1, just kamu masukkan I1 V source bagi dengan R1. So 20 So 20 bagi 1.0 kilo ohm, 20 miliampere. Untuk current yang lalu R2 ni, I2 ni sama dengan 20 bagi dengan 2.2. Untuk I3 sama dengan 20 bagi dengan 560. Sebab dalam hukum KVL tadi, Kirchhoff Voltage Law, voltage source sama dengan voltage dekat R1 sama dengan voltage dekat R2 sama dengan voltage dekat R3. So just kamu masuk dalam formula. Dapatlah dia punya jawapan 20, 9.09, 35.7. Okay, example 4.10. So find the voltage Vs across the parallel circuit in figure 4.15. So kamu nak cari Vs ni, berapa Vs? Kamu ada I total 10, lepas tu kamu ada R, R1, R2, R3. So method dia, kamu kena cari dulu R total. Maksudnya R1, R2, R3 ni kamu kena campurkan untuk dapatkan R total. So formula dia R total sama dengan 1 bagi dengan 1 per R1 campur 1 per R2 campur 1 per R3. So kamu masukkan dia punya nilai tu, kamu akan dapat 136 ohm.
So lita kamu dah campurkan ni, dia akan jadi total resistance adalah 136. So kamu cari formula V total sama dengan I total darab R total. So kamu just masukkan I total, kamu dah ada nilai dia 10. Lepas tu R total tadi kamu dah cari 136, kamu dapat 1.36 volt. Okay, so next current pula. Dalam lita selari ni current dia macam mana? Tadi voltage kan. So in general, the total current produced by current source in parallel circuit is equal to the algebraic sum of the individual current. Maksudnya dia adalah campur. I total dia akan campur 1A campur 2A campur 2A campur 5A. Kamu tengok figure 4.16 ni. Ni kan? Ni. I total maksudnya yang keluar dekat A ni adalah 1A campur 2A campur 3A. Campur 2A. So ini semua masuk and then keluar pada A ni kan. So 5A ampere. Untuk yang B ni, yang ini dia lain sikit sebab dia adalah arrow dia. Kamu tengok arrow dia ke bawah. Bila arrow ke bawah dia adalah minus. Yang 2 ni arrow dia ke atas. Yang 2 ni arrow dia ke atas. Maksudnya kalau ke atas dia campur. Jadi 2A campur 2A tolak dengan 1. Current dia terbalik, opposite. So output dia akan jadi 3 ampere. Kalau arrow dia sama, maksudnya arah arus sama. Direction current flow tu sama, so dia kena campur. Kalau ada yang berbeza direction, kamu kena tolak. Tuan, Ya. yang kalau ke bawah memang negatif kan? Yalah, dia tolak lah. Okay. Sebab direction dia berbeza kan. Direction berbeza. Okay, so kamu tengok contoh ni. Determine the current through RL. So through RL ini, current. So RL ni, kamu ada I1 arrow ke atas, I2 arrow ke atas. So just kamu campurkan saja. Kamu tengok jawapan dia berapa? In the same direction. Same direction. So the current RL is IL sama dengan I1 plus I2. So kamu campurkan, dapat 70 milliampere. Okey, untuk current divider, maksudnya kalau lita tu pecah dia ada 2 lah. Kalau lita pecah banyak dia susah sikit. Maksudnya, okay, in parallel circuit, the total current into the junction of parallel branches divide among the branches. Okay. The current divider principle is illustrated in figure 418. Maksudnya dekat bawah ni. Kalau kamu nak gunakan current divider, maksudnya IT ni kan, IT adalah total and then dia pecah pada R1, masuk pada R1 and then pecah masuk R2. So current tu akan pecah pada 2. Bila condition macam ni, kamu boleh gunakan current divider. Okey, dia punya formula dia adalah inversely proportional to the resistance value. The branch with higher resistance have less current and the branch with lower resistance have more current. Ini betul lah. Kalau resistor tu rendah, current tinggi kan. Kalau resistor tinggi, current akan jadi rendah. Maksudnya resistor ni akan menghalang dia punya current. Sir, Ya. saya cakap tadi kita gunakan current divider kan. So kalau kita dapat I total, so maknanya I total tu divide by 2, kita akan dapat nilai untuk I1 dan I2 lah. Itu kalau nilai dia sama.
Oh, okey okey. Kalau R1, R2 ni nilainya sama, boleh. Tapi kalau R1, R2 ni nilai berbeza, dia tak boleh bagi 2. Alright. Dia tengok ada formula dia nanti kat bawah. Ni kan, ini contoh meter ni 110. Ni contoh yang berbeza, nampak? Kamu punya source adalah I total 110 kan. Yang atas tu 100, yang bawah 10. Kamu tengok resistor tu, nilai dia yang atas tu adalah 100 ohm, yang bawah 1000 ohm. Maksudnya yang tadi adalah kalau resistor tu rendah, arus tinggi. Kalau resistor tinggi, arus adalah rendah. Ini dia yang kamu tadi tanya tu, formula dia adalah, okey, kalau dia pecah macam ini, formula dia akan jadi I1 ni sama dengan R2 bagi R1 campur R2. Maksudnya kamu nak cari I1 kan. Tetapi kamu ambil R2. Lepas tu bagi dengan R1 campur R2 darab I total. Ni formula current divider. Jangan terbalik. Kamu nak cari I1 mesti ambil R2. Kalau kamu nak ambil I2, kamu ambil I1. Pembawah dia samalah. Bagi R1 campur R2 darab I total. I total ni adalah yang masuk daripada supply. Okey, so ya. Kalau ada R3, so kira kalau nak kira I1 ambil R3. R3 bagi R1. Biasa dia ada 2 je. Ada 2 je. Kalau banyak tu dia dah guna lain. Okey, terima kasih. Okey, so dekat sini kamu 2 ni kamu dapat contoh yang ni. Okey, contoh ni sama yang macam atas tu kan. Kamu ada R1, R2. So kamu just masukkan dalam formula tadi tu. I1 sama dengan R2. Kamu kena ambil R2 47. Lepas tu bagi R1 plus R2. I total diberi 100 mA. So just darabkan. Untuk I2, so kamu kena ambil R1 100. I2 ini 100 bagi dengan 147. Darab 100 mA. So kamu dapat 68 lah. So ini untuk dua resistor. Maksudnya kalau kamu gunakan current divider lah. Okey, kalau untuk yang banyak macam kamu cakap tadi kan. Yang banyak tu lebih pada R3, R4 tadi kan yang tanya tadi tu. Kamu ada R1, R2, R3, R4. Formula dia akan jadi IX RT R total bagi dengan RX darab dengan IT. Maksudnya kamu kena cari R total dulu. And then kamu kena bagi RX. RX ni dekat mana kamu nak cari? Contoh kalau dekat RX kamu dekat R1 ni. So kamu cari total dia tu. Resistor bagi dengan dekat R1 ni darab dengan I total. So ini formula untuk kalau yang lebih daripada 2. Tadi kamu tanya ada yang sampai R3 kan. So formula dia adalah yang ni. Sir, RX tu yang mana sir? RX tu location kamu nak ambil lah nilai dia. Oh, yang apa ni, resistor yang mana kita nak? Ya betul. Okey sir. Betul kamu nak ambil R2 ni kan. So kamu masukkanlah R2 punya value tu. Okey, contoh dekat sini. Kamu ada 3 ni kan, 1, 2, 3. And then kamu ada I total kamu 10 mA. Kamu ada I total. So kamu masukkan dalam formula tadi. R total kamu cari dulu. 1 bagi dengan kurungan 1 R1 campur 1 R2 dan seterusnya. Kamu selesaikan, kamu dapat R total sama dengan 111 ohm. Okey, lepas tu kamu ada
I total dah dibagi 10 ampere. Okey, sekarang kamu gunakan formula yang atas tadi tu. So sekarang kamu nak cari I R1. I yang dekat R1 ni yang atas ni. So formula dia adalah I1 sama dengan R total bagi dengan R1 kali dengan I total. Okey, untuk I2 R sama dengan R total bagi dengan R2 darab dengan R total. Untuk R3 I3 sama dengan R total bagi dengan R3 darab dengan 10. So just sama jawapan dia macam ni. R total tadi kamu dah kira, lepas tu bagi dengan R1 current kamu nak check tu, and then bagi dengan I darab dengan I total 10 ampere. So kamu dapat 163 3.6 505 lah. Okey, so itu untuk current dalam liter selari. Maksudnya kamu boleh kira dengan menggunakan voltage divider. Kalau ada R4 ke R5 ke boleh juga gunakan formula tersebut. Ini liter yang direct Nanti kalau chapter 5 dia ada combination. So combination ni dia lain sikit. Maksudnya siri selari itu liternya bersambung. Okey, kalau untuk power siap sambung bateri. Okey, kalau untuk power, the total power in parallel circuit is found by adding up the powers of all the individual resistor the same as we did for series. Maksudnya kalau dalam power, kamu just campur saja. P total dengan P1 campur P2 campur P3 campur P sampai N lah. Berapa banyak kamu punya resistor. Dia sama juga dalam liter siri untuk power. So power total sama dengan V total darab I total. P total sama dengan I kuasa 2 R. Ni formula sama dengan dalam siri lah. Sir, yang P total sama dengan P1 tambah P2 tu maksudnya nilai P1 tu dia cari satu-satu dulu lah. V1 darab I1 tambah dengan V2 Ya, betul. darab. Oh, okey sir. Okey, kamu tengok contoh ni. Determine the total amount of power. Maksudnya kamu nak cari power setiap kamu ada lalu sini R1, R2, R3. Power total kamu nak cari. Solution total current 2 ampere. Okey, total resistance adalah kamu kira formula tu 1 bagi dengan 1 per R1 bagi plus R2, R3, okey. So kamu dapat 11.1 ohm R total kamu, okey. So formula use is P total. Kamu nak cari P total kan? Sama dengan I kuasa 2 total darab R total. So kamu just masukkan dalam formula tu, kamu power total sama dengan I kuasa 2 total. I kuasa 2 maksudnya sini I kuasa 2 ni. And then resistor tadi kamu dah cari tadi kan 11.11 ni. So just kamu masukkan. So 2 ampere kuasa 2 darab 11.1 ohm. Kamu dapat 44.4 watt power dia. Okey, itu just direct formula lah. Okey, kalau kamu nak tengok lagi, to demonstrate that if the power each resistor is determined and if all value
are added together, we will get the same result. Let's work. Ini kalau kamu nak cari satu-satu. Kan? Kamu cari satu-satu. Okey. So sekarang kamu ada V sama dengan I total darab R total. Maksudnya voltage yang across setiap resistor ni. So kamu dapat 22.2 volt. Ini kalau kamu nak cari satu-satu yang atas tadi adalah secara direct terus. So voltage yang across ini adalah 22.2, sini pun 22.2, ini pun 22.2 voltage dia. Okey, so kamu gunakan satu-satu formula dia. P sama dengan V1 kuasa 2 bagi dengan R1. Okey, kamu dapat jawapan dia. Untuk P2, V2 kuasa 2 darab bagi dengan R2. Sebab voltage sama voltage setiap branch adalah sama untuk delta selari. So kamu bagikan dapat 14.9. And then P3, V3 kuasa 2 bagi dengan R3 dapat 24. Okey, so kamu campurkan benda ni. Ikut formula tadi, P total dengan P1 campur P2 campur P3. So jawapan dia akan dapat sama. 4.6. Ni. Lari sikit lah. 4.4. Dia lebih kurang. Maksudnya kalau yang atas tu kamu just guna direct, guna formula R total. Yang bawah ni kamu cari satu-satu. So jawapan dia adalah sama. Approximately same lah. Lebih kurang sama. Okey. Okey, contoh lain. Amplifier is one channel of a stereo system as shown in figure 4.25. Okey, figure dia 4.25. 4 speaker, maximum voltage of the speaker 15 volt. How much power must the amplifier be able to deliver to the speakers? Maksudnya setiap speaker tu adalah 15 volt. Speaker ni biasa 8 ohm dia punya resistance. Lepas tu dia punya voltage dia 15, 15, 15, 15. So dia suruh cari how much power, maksudnya berapa power. So kamu masukkan dia punya formula P maximum sama dengan V kuasa 2 bagi dengan R. So voltage kamu adalah 15, speaker kamu adalah 8. Jadi 28.1 watt. Untuk satu speaker 28. So P total adalah kamu campurkan setiap speaker tu dia punya power. Kalau satu tadi satu kamu dapat 28.1. Speaker ni 28.1. Yang ni pun 28.1, yang ni 28.1, ni pun 28.1. So total power dia just kamu campurkan. Total power sama dengan P max campur P max campur P max darab 4 lah kira. So kamu dapat 112.4 watt total power. Maksudnya kamu campurkan setiap power. Setiap ni lah. Power sini campur power bawah dia, campur power, campur lagi power yang keempat. So kamu dapat dia punya nilai. Okey, ada persoalan? Ada tak faham? Setakat ni tak ada, sir. Tak ada Faham saya, faham. Faham? Okey, kamu punya lab okey? Baru nak buat saya. Baru nak buat. Yalah 2 minggu kan.
Okey, kamu ada test tapi test tak tahu lagi. Mungkin minggu ke-7. Untuk test 1. Minggu ke-7 mungkin 20 lebih November lah. Penyelaras belum bagi tahu lagi. Dia punya actual. So, dia mungkin masuk sampai chapter berapa saya tak check lagi. Chapter 3, chapter 4. Sekejap saya check sampai chapter berapa. Sampai chapter 4 lah. Chapter 4 maksudnya chapter ni kan. Maksudnya mungkin sampai chapter ni lah. Okey, ada soalan lain? Sir, yang measurement semalam tu sampai chapter berapa? Measurement sampai voltmeter. Chapter 2 voltmeter. Ada? Dapat? Okey, Kalau okey. yang Sir. ni, okey Sir, tarikh dia bila, Sir? Tarikh mungkin tak pasti lagi. Mungkin minggu ke-7 tu lah. Okey, Sir. Okey, so kalau tak ada apa-apa lagi, kita tutup kita punya kelas dengan tasbih kifarah dan surah wal as. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Sama. Thank you, sir. Terima kasih, sir. Terima kasih, sir. Thank you, Sir. Okay.